record lah. Ah, okay. Baik. Okay. Okay. Ramai yang bagi tahu cikgu. Jalan typing. Okay. Macam time-time ni lah banyak masuk mesej je. Sikiri shot. Ada juga sikiri shot. Okay. Baik. Baik. Satu lagi jawatan kuasa yang kamu kena ingat. Okay. Satu lagi jawatan kuasa yang kamu kena ingat. Ini jawatan kuasa persediaan fizikal. Satu lagi iaitu jawatan kuasa sambutan ni. Jawatan kuasa sambutan. Di mana kalau kita lihat, okay, jawatan kuasa sambutan ni apa yang dia buat? Iaitu dia menyediakan persiapan, okay, untuk menyambut kemerdekaan. Ini jawatan kuasa sambutan. So ada dua jawatan kuasa. Jawatan kuasa persediaan fizikal dan jawatan kuasa sambutan. So apakah apa kita kata sebagai apakah perkara-perkara yang disediakan untuk menyambut kemerdekaan ini? Yang pertama iaitu kita lihat iaitu 75,000 bendera Persekutuan Tanah Melayu ditempah khas dari kilang kain di Jepun. Okey, 75,000 bendera Persekutuan Tanah Melayu yang pertama. Kemudian menteri dan pegawai tinggi disediakan pakaian khas. Okay, pakaian khas Ilham Tunku Abdul Rahman iaitu baju muskat. Iaitu baju yang hitam bersongket, bersamping dan tengkolok untuk jemaah menteri. Okay, kamu just boleh bayangkan pakaian hitam bersongket, okay, bersamping dan juga bertengkolok. Okay, untuk jemaah menteri. Itu yang kedua. Yang ketiga, kemudian untuk sambutan kursus protokol. Okey, diberikan kepada 300 orang pegawai kerajaan. Okey, kursus protokol. Diberikan kepada 300 orang pegawai kerajaan selama 3 hari. Okey. Dan juga kalau kita lihat semua pegawai dan kakitangan awam okey, diberi gaji seminggu lebih awal. Okey, untuk memberi peluang menyambut kemerdekaan. 75,000 bendera Persekutuan Tanah Melayu, pakaian khas, okay, Ilham Tunku Abdul Rahman iaitu baju muskat, kursus protokol diberikan kepada 300 orang pegawai kerajaan selama 3 hari dan semua pegawai dan kakitangan awam diberi gaji seminggu lebih awal untuk menyambut kemerdekaan. So, ini adalah jawatan kuasa sambutan. Okay. Jawatan kuasa sambutan. Sudah ambil? Dah ambil ke jawatan kuasa sambutan 75,000 apa bendera Persekutuan Melayu yang dipahas daripada kilang kain di Jepun, kemudian pakaian khas, baju muskat, kursus protokol kepada 300 orang pegawai kerajaan dan semua pegawai dan kakitangan awam diberi gaji seminggu lebih awal. Boleh ambil empat. Kita kata empat. Okey, kita kata sebagai tindakan yang telah dilakukan oleh jawatan kuasa sambutan. Okey. Ada lagi ke cikgu? Okey, kalau ikutkan sebenarnya itulah dia empat. Okey, empat kita kata sebagai empat persediaan ataupun empat aktiviti jawatan kuasa sambutan. Okey, jawatan kuasa sambutan. Okey, dah ambil belum? Okey, dah ambil ke belum? Nak ambil, silakan ambil. Aing kata dah. Okay, baik, bagus. Dah, Daddy. Amboi, amboi, Izan. Izan, sihat, Izan? Ya, Alhamdulillah, cikgu sihat. Alhamdulillah. Kalau ada keluar tambahan nak masuk, tak sempat. Oh, Selasa. Okay. Tak apa, cikgu faham. Hari ni saya ponting keluar tambahan. Aduh, ya. Sebab hari ni keluar tambahan perniagaan, tak penting. Amboi. Okay, baik. Hari ini ramai anak-anak cikgu yang WhatsApp cikgu dan call cikgu. Anak perempuan cikgu di MRSM, dia call bagi tahu dia dapat gelang pink. Okay, kerana apa? Kerana kawan-kawan dia MRSM Kuala Kangsar sedang banyak penyebaran COVID-19. Itulah. Aduh, anak cikgu macam mana? Saya lupa nak call dia. Dia okey. Kemudian anak lelaki cikgu yang form 4 yang ada di SPP
Okay, dia pun call juga. Okay. sekolah MSM ke? Tak, anak cikgu. Anak cikgu yang MSM pun dia ada call juga. Dia tanya pendapat cikgu sebab dia kata cikgu-cikgu sekolah dia memilih dia sebagai ketua pelajar untuk tahun depan. Sebagai ketua pelajar. So, dia tanya cikgu. Tanya cikgu. Okay. So, cikgu cakap ambil je lah kan. Ambil je. Kemudian kalau ada masalah boleh tanya cikgu ke kan. So, don't worry lah. Itu tanggungjawab kan. Kalau cikgu-cikgu dah pilih dia sebagai ketua pelajar, terimalah. Kalau dia ada masalah, beritahu lah. Yelah tu. Okay. Baik. So, kita lihat di sini. Antara soalan. Okay, antara soalan yang kita boleh lihat yang ada yang mungkin akan keluar adalah soalan-soalan seperti ini, iaitu okay, soalan kebat mungkin seperti ini. Okay, sekiranya anda turut berada di situasi tersebut, maknanya pada pada stadium merdeka itu, apakah perasaan anda ketika mendengar laungan kemerdekaan tersebut? So, sebagai rakyat yang cinta pada negara Sudan Parti, saya mempunyai perasaannya sangat gembira. Saya juga rasa berbangga akan kemerdekaan ini. Namun perasaan sedih turut ada apabila mengenangkan semangat perjuangan tokoh-tokoh kemerdekaan negara. Ingat eh? Okey. Dua markah je kedekut. Dah dia nak bagi dua markah. Kan. Okey, tapi ada juga soalan yang diberi empat markah. Contohnya iaitu begini. Soalan kebat. Bagaimanakah anda menyambut Hari Kemerdekaan Negara? Cikgu rasa antara soalan yang favorite keluar di sini. Bagaimana anda menyambut Hari Kemerdekaan Negara? So, cara yang lakukan ketika menyambut Hari Kemerdekaan ialah mengibarkan jalur gemilang. Itu penting. Ya, yeah, ini memang soalan kebat. Okay, mengibarkan jalur gemilang sama ada di rumah ke, di kenderaan ke. Saya juga akan sama-sama menyertai perarakan Hari Kemerdekaan. Mengibarkan jalur gemilang, menyertai perarakan Hari Kemerdekaan. Akan menyanyikan lagu kebangsaan. Menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh semangat. Okay. Dan okay, melaungkan perkataan keramat merdeka dengan semangat. So, ini antara empat markah yang kamu boleh buat. Mengibarkan jalur gemilang, menyertai perarakan Hari Kemerdekaan, menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh semangat dan melaungkan perkataan keramat merdeka dengan semangat. Walaupun hakikatnya anda memang tak buat, akan dikumandangkan, boleh juga tak ditolak markah. Ya, perkataan keramat maknanya perkataan yang kita kata sangat-sangat signifikan lah, Nazira. Keramat. Kita tak boleh simply say merdeka, merdeka, merdeka pada hari raya ke, tahun baru Cina ke. Kan, hari ni Diwali, cakap okey, selamat hari Diwali, merdeka. Apa kaitan dia? Tak ada kaitan kan? Jadi, pada hari itu sahajalah yang kita boleh sebut merdeka dengan membawa pengertian yang tepat. Jadi, ini antara cara-caranya. Okey, walaupun cikgu tahu, kalau kamu sebenarnya, walaupun cikgu tahu, kamu tak pernah buat benda-benda ni. Semasa 31 Ogos, korang buat apa? Habis kuat pun korang akan bagi di depan TV dan hanya onkan TV dan tengok TV. Mengibarkan jalur gemilang? Tidak. Kamu tengok orang mengibarkan jalur gemilang dalam TV. Kemudian, menyertai perarakan Hari Kemerdekaan. Kamu tengok je orang yang menyertai perarakan Hari Kemerdekaan pada dalam TV itu. Menyanyikan lagu kebangsaan? Ada, tapi yang menyanyi dalam hati. Okay. Melaungkan perkataan keramat, juga kamu melaungkan dalam hati. Tapi kena ingat, okay, inilah tindakan yang sebenar. Janganlah korang cakap, okay, cara saya menyambut kemerdekaan ialah saya duduk depan TV. Memang tak dapat markah lah jawabnya. Okay? Jangan terlalu jujur. Jangan terlalu jujur. Baik. Kemudian, okay, detik pemasyuran kemerdekaan. Okay, detik ni tidak. Okay. Begitu juga... Okay, ini peristiwa sejarah daripada pagi tu. Okay, kita akan tengok kepada kesan kemerdekaan. Ini penting. Kesan kemerdekaan sangat penting sebab ada keluar soalan tadi tanya kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Baik, kesannya iaitu apa? Okay, kesan daripada segi politik.
Okey, kamu boleh tengok daripada beberapa aspek seperti okey dari sudut politik, kemudian juga daripada sudut yang lain-lain seperti ekonomi dan juga kamu boleh tengok daripada sudut sosial. So kita tengok dari sudut politik eh. Okey, so kalau kamu nak ambil boleh tapi kamu just tulis kesan kemerdekaan dash politik. Kesan kemerdekaan kemudian dash politik. Yang pertama sekali daripada sudut politik iaitu pengamalan sistem raja berperlembagaan itu satu. Kemudian yang kedua iaitu pengamalan sistem raja berperlembagaan tidak. Yang ini sebenarnya pengamalan sistem sistem apa? Sistem apa? Siapa tahu? Memberi rakyat kuasa memilih kerajaan dan pemerintah melalui pilihan raya sistem apa? Sistem apa Zan? Sistem berparlimen. Okey, berparlimen tu betul tapi kamu kena tambah perkataan depan iaitu demo. Yes, demokrasi berparlimen. Yes, itulah dia. Ingat eh, demokrasi berparlimen. So, okey, itu kesan demokrasi politik. Pengamalan sistem raja berperlembagaan dan pengamalan sistem demokrasi berparlimen. Dua. Okey. So itu penting. Dan dah ambil dah ni sebab kita nak pergi kepada okey yang seterusnya iaitu dari sudut politik ni. Yang ini. Iaitu yang ketiga iaitu pentadbiran negara. Okey, kita tahu pentadbiran negara akan okey berjalan secara apa? Secara kalau kita lihat di sini Tunku Abdul Rahman akan dilantik sebagai perdana menteri. Okey, Persekutuan Tanah Melayu. Scroll atas je nak screenshot. Okey, baik. Ini dia. Tak susah pun. Okey, kesan kemerdekaan. Okey, take note eh. Ini adalah kesan kemerdekaan. Iaitu pertama sekali pengamalan sistem raja berperlembagaan, yang kedua pengamalan sistem demokrasi berparlimen, kemudian yang ketiga iaitu pentadbiran negara. Di mana kamu boleh mentionkan tentang okey, siapakah Perdana Menteri? Okey, Tunku Abdul Rahman. Dan timbalan Perdana Menteri kita adalah Dato' Abdul Razak Hussein. So itu dari sudut pentadbiran negara. Dan yang seterusnya iaitu kalau kita lihat kesan kemerdekaan iaitu cabaran kerajaan persekutuan ini. Iaitu cabarannya iaitu Tunku Abdul Rahman dan Dato' Abdul Razak Hussein telah menggantikan nak menggantikan cabaran pegawai kerajaan persekutuan, menggantikan pegawai Eropah dengan rakyat tempatan untuk memegang jawatan penting dalam pentadbiran persekutuan tanah Melayu. So itu dari sudut politik. Dari sudut politik ambil yang penting-penting ni lah. Ambil yang penting-penting ini. Baik. Dapat? Dapat ke tak dapat? Soal dapat ke belum? Okey. Okey, ada empat eh. Ingat eh. Pengamalan kesan kemerdekaan terhadap negara kita dari sudut politik, pengamalan sistem raja berperlembagaan, pengamalan demokrasi berparlimen, pentadbiran negara diketuai oleh Tunku Abdul Rahman. Dan cabaran kerajaan persekutuan adalah untuk menggantikan pegawai Eropah dengan pegawai tempatan. Dengan rakyat tempatan lah. Baik, kemudian daripada sudut seterusnya iaitu sudut ekonomi. Okey, kesan kemerdekaan daripada sudut ekonomi iaitu pelaksanaan rancangan Malaya yang pertama. Okey, rancangan Malaya yang pertama. Okey, untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Okey, itu dari sudut ekonomi yang pertama. Rancangan Malaya pertama untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi dan satu lagi dari sudut ekonomi iaitu penubuhan Lembaga Persekutuan Tanah, Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan iaitu FELDA. Ingat, sentiasa ingat. FELDA apakah tugas utama dia? FELDA tugas utama dia adalah memajukan tanah baharu. Okey, bagi pertanian. Okey. Memajukan tanah baharu
secara besar-besaran bagi tujuan pertanian. Ingat yang itu tentang FELDA. Okay. So, Rancangan Malaya Pertama dan juga Lembaga Kemajuan Tanah Persatuan ataupun FELDA, inilah antara kesan okay, kemerdekaan terhadap dari sudut ekonomi. Okay. So, Rancangan Malaya Pertama dan juga okay, FELDA. Baik. Seterusnya, boleh Izan, boleh. Izan. Baik, Nur Ashikin, cikgu kalau dia minta perbezaan antara FELKRA dan FELDA, biasanya dia tak minta. Tetapi kalau dia minta juga, okey, apakah perbezaan antara FELDA dengan FELKRA? FELKRA ni sebenarnya adalah bermaksud federal land untuk apa tahu? Untuk pemulihan tanah. Di mana kalau ada kawasan-kawasan tanah kebun, okey, yang terbiar, yang memang orang kampung punya, yang memang dah terbiar, so diserahkan tanah itu kepada FELKRA dan FELKRA akan memberikan okey pelbagai bantuan, subsidi ke tanaman ke untuk memulihkan tanaman itu menjadi kawasan pertanian yang lebih baik. So FELKRA dia bukan buka tanah. FELKRA dia membaik pulih tanah sedia ada untuk pertanian. FELDA buka tanah secara besar-besaran untuk pertanian. Itu je. Senang nak faham. Itu je beza FELKRA dengan FELDA. Okey. FELDA ni memang okey ditebang pokok hutan-hutan apa semua, ditebang hutan apa semua, okey, kemudian buat tanah dan tanaman baru. Tapi kalau FELKRA tak, tanah-tanah kebun okey orang-orang kampung yang sedia ada akan dibaik pulih untuk menjadi kawasan pertanian yang lebih baik. So itu perbezaan FELKRA dan FELDA. Okey. Baik. Dan dari sudut ekonomi seterusnya iaitu kesan kemerdekaan. Selain daripada rancangan Malaysia ataupun rancangan Malaya pertama, kemudian penubuhan FELDA, juga yang ketiga iaitu institusi keuangan tempatan, di mana senang ceritalah apabila kita merdeka, maka wujudnya bank-bank, ya, wujudnya bank di negara kita. Antara bank tu iaitu Malay National Bank ataupun Bank Kebangsaan Melayu, yang merupakan bank pertama khusus untuk orang Melayu, ditubuhkan oleh Ma'ruf Zakaria. So itu okay, Malay National Bank. Dan satu lagi kita lihat Bank Negara juga telah memulakan operasinya. Okay. Bank Negara mula beroperasi pada 26 Januari 1959 untuk stabilkan keuangan dan pertumbuhan ekonomi. So, itu bank yang kedua. Dan yang ketiga, sebenarnya sebelum itu lagi, okay, di Tanah Melayu dah ada dah bank, iaitu Kuang Yik Bank. Dah ada dah. Okay. So, ada tiga jenis bank. Malay National Bank, okay, Bank Negara dan juga Kuang Yik Bank. Maknanya inilah kesan kemerdekaan kepada ekonomi negara kita. Okey, iaitu pertama Rancangan Malaya Pertama, yang kedua FELDA, yang ketiga okey kewujudan institusi kewangan, dan yang keempat iaitu pembangunan luar bandar. Ya, ada lagi sampai sekarang. Kuang Yik Bank ada lagi sampai sekarang. Ada. Okey. Ada lagi sampai sekarang. Cikgu, kalau letak duit dalam bank Islam je boleh ke? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Okey, tidak ada masalah sebenarnya. Okey, yang penting, okey, kalau kamu nak apa simpan dalam Maybank pun boleh. Simpan dalam CIMB pun boleh. Tetapi bukalah dengan akaun sistem perbankan Islam. Dia ada dua sistem. Sistem perbankan Islam dan sistem perbankan konvensional. So ambillah sistem perbankan Islam, itu je. Even di Maybank pun ada skim perbankan Islam, ada. Letak dalam bank Selangorku boleh ke? Ada ke bank Selangorku? Okey. Baik. Pembangunan luar bandar. Apa tujuan pembangunan luar bandar? Iaitu untuk membangunkan infrastruktur sosial dan ekonomi luar bandar.
ramai yang sebenarnya keliru dengan idea luar bandar. Cikgu, sebenarnya luar bandar ini merujuk kepada apa? Sebenarnya luar bandar ini merujuk kepada kampung. Kampung-kampung, desa-desa yang mana kampung-kampung ini boleh kata 90% okey didiami oleh orang-orang Melayu dan mereka mengalami kemiskinan. Jadi sebab itu nak dibangunkan luar bandar ini. Okey, supaya boleh mengurangkan kadar kemiskinan. Pedalaman Cik Google, pedalaman pun termasuk sama. Tak payah pergi jauh lah. Contoh kalau kita lihat macam Kuala Lumpur dan juga Shah Alam. Kuala Lumpur, PJ, Shah Alam, itu semua kawasan bandar. Baik, kalau kawasan luar bandar macam mana Cikgu? Tu Kuala Selangor, Sabak Bernam, Hulu Langat, Kuala Langat, itu dah kira luar bandar lah tu. Itu dah kira luar bandar. Jadi so itulah yang kawasan-kawasan yang ingin dibangunkan kesan kemerdekaan. Okey. Itu dikategorikan sebagai pembangunan luar bandar. Alright. Dan satu lagi, okey, iaitu kesan daripada segi ekonomi, rancangan buku merah. Ini kerap keluar rancangan buku merah. Ingat okey, dalam tingkatan 5 kamu belajar okey, sejarah untuk SPM ada dua buku. Buku merah dan buku hijau. Kalau buku merah untuk apa? Okey, buku merah untuk memantau projek penyediaan kemudahan asas. Betul Lizan. Dah tanda-tanda dah. Dah dapat A ni. Okey. Thank you Didi. Memantau projek penyediaan kemudahan asas. Okey, seperti jalan raya, jalan kampung, jambatan, bekalan air dan sebagainya. Dia ada buku merah, buku hijau. Buku kuning tak ada lagi. So kalau ada buku merah, hijau dan kuning, bolehlah jadi buku traffic light. Bak kata Yasmin Aili lah, buku traffic light ya. Boy. Sempat lagi. Okey. Jadi, ini buku merah. Okey. Baik. So take note tentang 5 perkara ini Okey, kesan kemerdekaan. Okey, iaitu cikgu kembali rancangan malam yang pertama, kemudian Felda, kemudian yang ketiga institusi kewangan, pembangunan luar bandar dan yang kelima iaitu rancangan buku merah. So ambil poin-poin itu saja. Kemudian nanti kamu boleh buat untuk apa? Untuk untuk huraian dia. Itu penting. Okey. Dapat? Okey. Dan kita akan nak lihat yang terakhir iaitu daripada sudut sosial. Kita nak tengok daripada sudut sosial. Kesan kemerdekaan terhadap negara, okey, daripada sudut sosial. Okey, kesan kemerdekaan daripada sudut sosial. Sosial ni maknanya apa? Seperti pendidikan. Ingat bahawa pendidikan, okey, telah kerajaan telah mengeluarkan penyata Rahman Talib untuk mengkaji semula penyata jawatan kuasa pelajaran. Dan pendidikan akan menekankan kepada apa? Penekanan kepada bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di sekolah. Cikgu nak tanya kamu lah Okey, soalan kebat dia akan bertanya, kenapa bahasa Melayu okey diberikan penekanan sebagai bahasa pengantar di sekolah? Mengapa? Apa tujuan dia? Bukan Yasmin. Bukan. Boleh tulis dalam Zoom chat. Apa sebab? Bukan. Kalau kamu kata sebab kita orang Melayu. Salah. Untuk memartabatkan bahasa Melayu? Memartabatkan bahasa Melayu. Salah. Kekalkan keistimewaan Melayu. Salah. Kerana kita hidup di tanah Melayu. Salah. Okey. Baik. Okey. Ada juga akhirnya pelajar tahu. Okey. Kamu tahu kenapa penekanan kepada bahasa Melayu di sekolah untuk membentuk perpaduan supaya semua kaum di tanah Melayu ini guna satu bahasa yang sama iaitu bahasa Melayu. So, bila semua orang guna bahasa Melayu, kita akan saling memahami. Bila saling memahami, barulah kita boleh menghormati,
dan juga kita boleh ya, kita boleh untuk apa? Untuk mengetahui kehendak kaum-kaum lain. Macam mana kita nak bersatu? Just bagi tahu cikgu macam mana ayam dengan itik, ayam, itik, katak letak dalam satu kandang. Korang ingat boleh bersatu ke? Dan adakah diorang saling memahami? Tidak. Jadi, ya, ayam, itik, katak macam mana? Tak boleh. Jadi sebab itu digunakan bahasa Melayu. Supaya apa? Orang Melayu, orang Cina, orang India guna bahasa yang sama. So kita saling memahami. Bila saling faham memahami, saling menghormati kehendak dan hak masing-masing dan akan menimbulkan perpaduan. Boleh faham Soalan kebat ada tanya tentang itu tau. Penekanan, kenapa diberi penekanan kepada bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di sekolah? Okay. So itu tujuan dia, untuk mewujudkan perpaduan. Baik. So itu dari sudut pendidikan. Dan yang kedua iaitu penubuhan DBP, iaitu Dewan Bahasa dan Pustaka. Dan Dewan Bahasa dan Pustaka ni untuk apa? Untuk kukuhkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan ini memang penting. Sebab apa? Supaya kita dapat memperkasakan bahasa Melayu menjadi bahasa pengantar seluruh penduduk tanah Melayu. Jadi itu tujuan dia. Okey, pendidikan, penubuhan DBP, kemudian juga jabatan penerangan. Yang ketiga, okey, ditubuhkan jabatan penerangan. Untuk apa? Untuk menyampaikan maklumat tentang peristiwa di dalam atau di luar negara. Dan paling penting, okey, sebagai lidah rasmi kerajaan untuk menerangkan kepada rakyat tentang falsafah, dasar dan wawasan negara. So, jabatan penerangan ditubuhkan untuk menyampaikan maklumat daripada kerajaan kepada rakyat. Itu jabatan penerangan. Dan juga okey, kesihatan, itu dari sudut sosial. Kesan kemerdekaan daripada sudut sosial iaitu kesihatan, di mana okey, ditubuhkan pusat kesihatan dan juga hospital. Okey, kesihatan dan juga hospital. Masih ingat lagi tak? Hospital pertama yang ditubuhkan, hospital kerajaan pertama ditubuhkan di tanah Melayu. Hospital kat mana? Siapa tahu? Siapa ingat lagi? Hospital pertama. Di mana? Ingat lagi tak? I think. Ya, yeah, betul Yasmin. Hospital pertama iaitu di Taiping. Di Taiping Perak, itu pusat kesihatan dan hospital yang pertama. Okey, daripada hospital kerajaan. Dan kalau hospital bukan kerajaan, okey, iaitu hospital mana? Hospital Tung Shin, iaitu di Kuala Lumpur. Itu hospital yang disediakan khas untuk buruh-buruh Cina. Okey, buruh-buruh Cina yang terlibat dalam perlombongan. So, ada dua hospital, Hospital Taiping dan juga hospital swasta, iaitu Hospital Tung Shin. Okey. Baik. So itu dari sudut sosial. So kalau kita lihat balik daripada sudut sosial, okey, iaitu pendidikan, okey, kemudian iaitu penyateraman talib, Dewan Bahasa dan Pustaka, kemudian jabatan penerangan, okey, dan juga okey, ditubuhkan pusat kesihatan, okey, dan yang terakhir iaitu kemudahan-kemudahan asas. Okey, kemudahan-kemudahan asas. Okey. So itu kemudahan-kemudahan asas seperti well, bekalan elektrik, air bersih dan sebagainya lah. So ada lima, okey, kita kata sebagai kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Baik, ada soalan nak tanya sebelum kita pergi kepada bab satu sejarah tingkatan lima. Ada soalan tak? Kita nak proceed dengan bab satu ni. Okey. Okey, dan kita nak lihat analisis tentang sejarah bab 1. Sejarah tingkatan 5. Tak ada kod Alright. So kita pergi balik kepada okey, analisa ni. Okey, so ada tanya, sebenarnya kan betul ke pembentukan manusia dahulu macam monyet? Taklah. Mana Ashikin? Tak kan. bukan. Okey. Baik. Itu hanya teori sahaja.
Kan? Semua orang tahu bahawa manusia yang pertama di dunia ini, di bumi ini adalah Nabi Adam. Takkanlah Nabi Adam lahir apa turun-turun ke bumi ini rupa monyet? Betul tak? Tu bohong semua tu. Okey. Baik. Kan? Simply dia. Baik. Ini kita nak lihat analisis bab satu. Bab satu, sejarah tingkatan lima. Kalau kita lihat, hampir, okay, hampir kata apa, negeri-negeri utama, ya, okay, banyak mengeluarkan soalan daripada bab satu. Okay, iaitu soalan dalam bentuk esei dan juga daripada bentuk struktur. Okay, contohnya SBP, ya, kalau kita lihat, soalan SBP dia tanya tentang konsep kedaulatan. Okey, dan bukti kedaulatan berkaitan rapat dengan ciri yang diamalkan. So kita boleh ambil konsep kedaulatan. Kemudian okey, daripada Melaka, maksud kedaulatan, ciri-ciri negara yang berdaulat. Okey, ciri-ciri negara yang berdaulat dan cadangan untuk kekalkan kedaulatan. Okey, Perak pun sama, maksud kedaulatan dan kenapa okey negara berdaulat penting. Kelantan, jelaskan kedaulatan iaitu kedaulatan tradisional, okey, moden, okey, dan undang-undang. Soalan esei ni, ya. Dan juga ciri-ciri negara berdaulat. Maknanya maksud kedaulatan dan ciri-ciri itu penting. Okey. Dan soalan daripada Pulau Pinang. Pulau Pinang, ya. Izan, tengok Izan. Betul ke soalan ni keluar? Soalan Pulau Pinang iaitu ciri negara yang berdaulat. Okey, dan juga kepentingan negara berdaulat. Okey, serta cadangan pertahankan kedaulatan negara. Okey. Oh, dia tu. Betul lah tu. Selangor, set yang kedua, takrif kedaulatan. Kenapa Malaysia negara yang berdaulat dan manfaat negara yang berdaulat kepada rakyat. Okey, Sarawak, takrif kedaulatan, bahasa Melayu, bahasa Arab, bahasa Yunani apa semua. Okey, berikan maksudnya. Mengapa kedaulatan negara perlu dipertahankan? Dan juga soalan daripada Johor iaitu takrif kedaulatan Yunani Arab dan ciri negara berdaulat dan kepentingan kedaulatan. Means that bab satu ni popular. Bab satu ni popular, ya. Bab satu sejarah form 5 ni. So take note tentang perkara ini. Dan kalau kita nak tengok tentang sedikit maklumat berkaitan dengan konsep kedaulatan dan bab satu ini, so kita boleh lihat daripada sudut nota ini. Dan nota ini sebenarnya cikgu telah letakkan dalam Google Classroom, so korang boleh ambil. Cikgu rasa korang dah ambil dah pun. So di sini, apakah maksud kedaulatan, takrif kedaulatan, iaitu tentang kekuasaan tertinggi. Okey, dan kewibawaan sesebuah negara. So ini yang penting. Okey, nampak tak tu? Okey. Dan juga takrif mengikut bahasa, tengok. Bahasa Yunani kita tahu Supernios dan juga Supernus, iaitu bermaksud agung, tertinggi. Okey, daripada bahasa Inggeris sovereignty, iaitu negara yang berkuasa penuh terhadap pemerintahan. Bahasa Arab daulah, iaitu kuasa pemerintahan sebuah kerajaan. Dan bahasa Melayu daulat, iaitu kekuasaan yang tertinggi terhadap pemerintahan. So itu yang dikaitkan dengan kedaulatan. Takrif ni ingat lagi tak? Ingat lagi kan takrif ni? Ingat lagi ke tak? Ingat, eh? Ke korang ini ingat-ingat lupa? Risau pula aku korang. Baik. Tapi daripada situ, kalau kita lihat, tidak ada pula soalan-soalan yang bertanya tentang pandangan tokoh. Okey, pandangan tokoh tak ada. So, yeah. Apa dia, Zan? Apa dia tu? Okey, baik. Okey, sekejap. Okey, so kita ada masalah. Soalan exam kan? Ya, betul, soalan exam. Kenapa soalan exam? Okey, kenapa dengan soalan exam kamu? Okey. Sekejap, okey. Kenapa dengan soalan exam kamu? Okey, kenapa Supernews tak ada jawapan soalan 21?
Soalan 21 mana pula? Okey, soalan objektif ke? Ke soalan mana? Kau jangan. Kan? Kita sedang bincang soalan-soalan esei eh. Bukan soalan-soalan bukan soalan objektif. Soalan-soalan esei sebenarnya. Kau jangan. Okey. So yang mana satu? Yang mana satu? Okey. So biar jelas, jelas dan nyata. Sekejap. Cikgu nak buka nota ni. Okey. Right. Saya tengah jawab exam. Kau ni kan. Boleh ya macam tu. Okey. Baik. So kalau kita lihat di sini, okey, tentang maksud toko. Okey, supernus dan superannus. Baik, ingat jenis kedaulatan. Okey, ingat tentang jenis kedaulatan. Sebab soalan tadi ada tanya tentang jenis kedaulatan. Ingat kedaulatan ada empat. Kalau korang lupa, inilah dia. Okey, nota ini memang cikgu dah sediakan dalam Google Classroom. Okey, so dalam GC, so boleh tengok, boleh download. Okey, kedaulatan ada berapa? Ada empat kedaulatan, iaitu ada traditional, okey, ada modern, ada undang-undang dan juga kedaulatan antara bangsa. So jenis kedaulatan yang traditional itu merujuk kepada apa? Okey, sistem berkuasa mutlak yang pernah diamalkan oleh kerajaan alam Melayu. Okey. So itu kedaulatan tradisional. Kedaulatan moden iaitu bermula selepas kemunculan revolusi keagungan dan revolusi Perancis. So kedaulatan moden ni dikaitkan dengan apa? Dikaitkan dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. So itu adalah kedaulatan moden. Ya. Yeah. Dan kedaulatan undang-undang pula merujuk kepada okay, kerajaan dan rakyat terikat dengan undang-undang. Maknanya semua orang terikat dengan undang-undang. Dan kedaulatan antarabangsa merujuk kepada pengiktirafan PBB terhadap negara yang telah merdeka. So ini kita kata sebagai empat jenis kedaulatan. Okey, kedaulatan tradisional, moden, undang-undang dan juga antarabangsa. Boleh dapat tak? Nampak tak? Okey. Boleh nampak tak jenis kedaulatan ni? Nampak eh? Tentang jenis kedaulatan ni? Okey. Tengah ambil ke? Korang diam je ni. Tengah ambil ke belum ni? Dah ambil dah? Kenapa semua orang diam ni? Peliknya. Dah ke belum? Nak kita proceed? Dah. Okey, dah. Sonyap yang korang ni. Dari risau ni. Okey Nick. Ya ke? Okey. Sudah saya menyalin. Alright. Ya ke Ashikin? Okey, baik. Right. Kemudian kita lihat tentang ciri-ciri negara berdaulat. Bermakna negara berdaulat mesti ada empat perkara ini. Mesti ada empat ciri ini. Ingat yang ini. Ciri-ciri negara berdaulat. Negara berdaulat dia mesti ada empat perkara. Negara berdaulat, dia akan ada pemerintahan. Kemudian dia akan ada perundangan. Kemudian dia akan ada sempadan. Dan dia pastinya ada rakyat. So itulah dia. Kalau nak buat mind map ni, boleh sangat macam ni. Okey. Iaitu negara berdaulat, mesti ada pemerintahan, mesti ada perundangan, mesti ada sempadan, mesti ada rakyat. Okay. Jadi adakah negara kita ni negara yang berdaulat? Ya. Kerana apa? Kerana kita ada pemerintahan,
iaitu sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Itu buktinya. Kemudian kita ada undang-undang. Ya, kita ada undang-undang iaitu undang-undang kita, okey, iaitu asas kepada undang-undang negara kita ialah perlembagaan persekutuan. Ini adalah asas kepada undang-undang negara kita. Kemudian negara kita bersempadan. Ya, negara kita ini bersempadan dengan negara-negara jiran seperti Singapura, Thailand, Indonesia, Brunei dan Filipina. Serta negara kita ada rakyat. Ya, ada rakyat iaitu penduduk di sesebuah negara. Apa itu rakyat? Penduduk di sesebuah negara. Jadi itulah dia ciri-ciri negara yang berdaulat. Mesti ada pemerintahan, sempadan, perundangan dan juga ada rakyat. Itu ciri-ciri negara yang berdaulat. Okey. Baik. Okey, boleh kita proceed? Kena ambil ni. Nak buat mind map sendiri. Boleh. Ambillah negara berdaulat, pemerintahan, perundangan, sempadan dan juga rakyat kat situ. Okey. Boleh. Okey, Yasmin kata boleh. So kita proceed dengan seterusnya. Boleh? Okey. Baik. Kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Kadang-kadang kita tengok kepentingan ni apa? Kepentingan ni sebenarnya adalah faedah. Okey, kepentingan ni sebenarnya lebih kepada bermaksud faedah. Okey. Baik. Cuma okey, kadang-kadang okey, kamu macam tak tahu tau soalan ni sebenarnya okey, apakah bentuk soalan untuk kepentingan faedah ni? Kadang-kadang soalan tanya straight. Okey, apakah kita kata macam soalannya apakah kepentingan? Okey, kepentingan negara berdaulat. Okey, itu yang pertama. Okey, kadang-kadang soalan tanya apa tau? Okey, mengapa? Mengapa? Okey, kedaulatan penting. Penting untuk sesebuah negara pun ada juga. Kadang-kadang pelajar bila diberi soalan seperti yang atas tu, dia boleh jawab. Tapi bila diberi soalan yang di bawah ni, mengapa kedaulatan penting untuk sebuah negara, dia tak boleh nak imagine. Kenapa kedaulatan penting untuk sebuah negara? Sebenarnya, kedua-dua soalan itu merujuk kepada jawapan yang sama. Iaitu jawapan apa? Yang inilah empat-empat ni. Jawapan tetap sama. Soalan je beza. Jawapan dia tetap sama. Iaitu untuk apa? Untuk keberkesanan pentadbiran. Kemudian juga untuk kemakmuran ekonomi. Kemudian juga untuk kesejahteraan sosial. Dan juga untuk kecemerlangan hubungan luar negara. So itulah kepentingan dia. Nampak? Keberkesanan pentadbiran, kesejahteraan sosial, okey, kemakmuran ekonomi dan kecemerlangan hubungan luar. Ya, kebaikan dia. Okey, kepentingan, faedah, kebaikan dia. So cikgu, macam mana nak ingat yang macam ni cikgu? Okey. Kalau cikgu lah, cikgu akan ingat dia punya keywords dia. Keywords dia mana cikgu? Kepentingan negara berdaulat ialah pertama dari sudut pentadbiran. Cikgu akan ambil keywords pentadbiran, keywords seterusnya ekonomi, kemudian sosial, okey, dan satu lagi iaitu hubungan luar negara. So itu yang cikgu akan ambil. That is the keyword. Kalau tanya okey, apakah kepentingan negara berdaulat? Oh, yang pertama sekali iaitu pentadbiran. Okey, kalau negara berdaulat dan tentulah pentadbiran akan menjadi lebih berkesan. Itu. Kemudian kita bila fikir balik, dari sudut ekonomi. Kalau ekonomi maknanya untuk kekayaan. Kita tahu kaya maksudnya apa? Kaya maksudnya kata lain bagi kaya ialah makmur. So kita boleh buat ayat, okey. Negara yang berdaulat, okey, penting supaya dapat kemakmuran ekonomi. Nampak? Itu kita ambil keywords ekonomi. Bila kita ambil sosial, sosial tentang rakyat, iaitu semua rakyat hidup dalam sejahtera.
So, kesejahteraan sosial. Dan juga hubungan luar negara. Macam mana kalau kita negara berdaulat, kita akan bagaimana hubungan luar negara kita sudah tentu jadi cemerlang. Kecemerlangan hubungan luar negara. So, inilah dia cara-cara untuk kita cari keywords dan kita akan jadikan dia point untuk kita mengingat fakta-fakta. Boleh faham? Okay. Jadi negara berdaulat penting untuk apa? Pentadbiran, ekonomi, sosial, hubungan luar. Okay. So, okay, bagus Yasmin. Sebab Yasmin ni banyak nak kena ingat ni. Dia, okay. Dia hari ni ingat. Takut besok-besok dia ada sedikit terlupa. Kan? Yeah, betul. Okay. Baik. Dan kemudian langkah-langkah mempertahankan kedaulatan. Baik. Seperti mana yang cikgu telah sharekan tadi, antara soalan-soalan dia ada soalan yang straightforward. Contohnya macam soalan dia iaitu apa tahu? Iaitu tentang okey, kita kata apakah langkah-langkah. Okey, langkah-langkah langkah mempertahankan negara. So kalau macam ni kamu boleh faham. Apakah langkah mempertahankan negara? Tapi kadang soalan tanya pun tahu, iaitu soalan tanya, bagaimana anda, bagaimana anda mempertahankan kedaulatan negara? Bila bagaimana anda mempertahankan kedaulatan negara, tutup kamu jam. Macam mana aku nak jawab soalan ni eh? Bagaimana anda mempertahankan kedaulatan negara? Alamak. Macam mana kan? Padahal sama juga. Iaitu jawapan dia sama juga. Iaitu apa? Yang inilah. Okay, yang ini. Okay, iaitu mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Maknanya wujudkan. Ingat eh, bila langkah mempertahankan kedaulatan, apakah langkah dia? Kamu kena bertindak. So kata dia, perkataan mula-mula mesti kata kerja. Mewujudkan, mengekalkan, memupuk, kan itu kata kerja, kan? Mewujudkan apa? Kestabilan politik, dan kemakmuran ekonomi. Pemerintah buat apa? Rakyat buat apa? Okay. Mengekalkan perpaduan kaum, itu dia punya kata kunci. Okay. Kemudian seterusnya, iaitu okay, patriotism. Semangat cintakan negara, maknanya memupuk patriotisme. Itu langkah, cara-cara untuk memupuk ataupun mempertahankan kedaulatan negara. Dan kemudian mengukuhkan pertahanan negara. Di mana kalau kita lihat, oh, kukuhkan pertahanan negara. So, the keywords dia adalah apa? Langkah-langkah untuk mempertahankan kedaulatan. Okey, yang pertama langkah dari sudut apa? Dari sudut politik, dari sudut ekonomi, kemudian dari sudut perpaduan kaum, dari sudut patriotism, dan juga satu lagi daripada sudut pertahanan negara. So that is how kamu relatekan tajuk itu, soalan itu dengan dia punya keywords dia. Langkah mempertahankan kedaulatan. Okay, stabilan politik dan kemakmuran ekonomi, perpaduan kaum, mengekalkan perpaduan kaum, memupuk patriotism dan mengukuhkan pertahanan negara. Boleh faham? Jadi jangan keliru dengan soalan-soalan tu ya. Jangan keliru. Okay, boleh dapat? Boleh eh? Kalau nak tanya boleh tanya. Kalau nak tanya boleh bertanya. Jangan korang diam aja. Okey. Baik.
Bagus. Bagus soalan tu. Okey, kalau dia tanya macam mana nak hadapi cabaran globalisasi? Macam mana? Yasmin Ali, cuba bagi jawab soalan yang penuh. Bagaimana, okey, dia tanya macam mana nak hadap cabaran globalisasi? Macam mana nak hadap cabaran globalisasi untuk apa? Untuk apa? Adakah macam mana nak hadap cabaran globalisasi untuk mempertahankan negara ke? Contoh. Okey, baik. Bagus. Baik. So, let's see lah kalau dia kata macam ni kan. Okey, cikgu akan buat. Okey, bagus soalan Yasmin ni. Baik. Let's see lah katakan dia soalan dia begini. Okey. Macam mana nak hadapi ataupun kita berikan soalan tu dalam bentuk formal lah. Okey. Iaitu soalan dia, bagaimana? Okey. Untuk bagaimana anda, okey, kita ambil formal sikit, anda menghadapi menghadapi cabaran cabaran globalisasi. Okay, bagaimana anda menghadapi cabaran globalisasi? Okay, bagaimana anda menghadapi cabaran globalisasi untuk mempertahankan kedaulatan? Okay, kedaulatan negara. Contohlah, contoh. Baik. So, katakanlah soalan tu berbentuk begini. Cikgu kejap. Okay. Baik. Bagaimana anda menghadapi cabaran globalisasi untuk mempertahankan kedaulatan negara? Sebenarnya, men, bagaimana anda menghadapi cabaran globalisasi untuk mempertahankan kedaulatan negara? Still, okay, ialah ini dia. Ini dia. Cabaran globalisasi iaitu cabaran daripada seluruh dunia. Okey, cabaran dari sudut ekonomi, okey, iaitu dunia tanpa sempadan. So globalisasi, dunia tanpa sempadan. So pengaruh-pengaruh luar akan masuk, okey, pengaruh secara secara mental, secara fizikal, okey, akan mempengaruhi negara kita. So bagaimana untuk mempertahankannya? Still sama. Maknanya mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi, kekalkan perpaduan, memupuk patriotism, mengukuhkan pertahanan negara, still sama. Cuma bentuk ayat soalan je yang berbeza. Okay. Sebenarnya dia nak benda yang sama, tapi ayat soalan tu berbeza. Okay. Jadi take note benda ni. Takutnya dengan soalan. Ya, betul. Betul. Soalan-soalan, sebab itu kamu perlu pendedahan kepada banyak soalan-soalan struktur dan juga isi. Kena banyak didedahkan dengan soalan struktur dan isi. Okay? Baik. So, itu berkaitan dengan bab yang pertama. So, kita telah lihat tentang bab yang pertama. Bab yang pertama sebenarnya tak banyak pun yang kita perlu lakukan sangat. Sebabnya bab satu ni memang, kalau kita lihat, dia banyak kepada cerita tentang kedaulatan. Ciri-ciri dan langkah-langkah kedaulatan, jenis-jenis kedaulatan, itu yang banyak. But then, okay, kita nak lihat tentang kertas seterusnya, iaitu daripada bab yang kedua. Okay, bab yang kedua kita akan lihat iaitu soalan-soalan daripada trial. Bab yang kedua iaitu daripada yang sini. Okey, bab kedua sebenarnya tak banyak. Hanya ada 3 negeri sahaja. Okey, setahu cikgu lah, yang cikgu semak, ada 3 negeri yang mengambil, kita kata mengambil, membuat soalan-soalan esei dan struktur daripada bab dua. Bab dua iaitu apa? Iaitu perlembagaan persekutuan. Baik. So, antara soalan yang keluar pada trial baru-baru ini adalah seperti, jelaskan ciri-ciri tradisional. Okay, dan huraikan ciri-ciri moden dalam perlembagaan persekutuan. Apa berlaku kalau rakyat tak pertahankan perlembagaan? Okay, macam mana jawab soalan-soalan ni, cikgu? Kejap kita tengok. Kemudian, okay, daripada soalan struktur, apakah ciri tradisional perlembagaan persekutuan? Ciri moden kewarganegaraan, apa dia?
Kenapa perlembagaan penting bagi menjamin kedaulatan negara? Itu soalan kebat. Kemudian soalan esei. Okey, ciri moden dalam perlembagaan persekutuan. Bagaimana ciri moden dan tradisional bolehkan rakyat hidup aman? Dan juga kesan kepada negara sekiranya tindakan mencabar perlembagaan tak ditangani. Soalan-soalan ini memang menakutkan dan dahsyat. Ya, terusan juga cakap menakutkan dan dahsyat. Tapi, okay, sebenarnya jawapan dia sama sebenarnya tau. Jawapan dia sama. Jawapan dia sama. Iaitu kan, contohlah cikgu ambil yang pertama tadi. Okay, apa berlaku kalau tak pertahankan perlembagaan? Okay. Okay, sebenarnya kalau kita lihat, apa yang berlaku kalau tak pertahankan perlembagaan? Okay, so kita akan letakkan kat sini. Okay, itu soalan yang pertama. Kemudian kalau cikgu ambil soalan yang kedua, kenapa perlembagaan penting bagi menjamin kedaulatan negara? So, kalau cikgu ambil kat sini, okay, iaitu, okay, baik. Okay, so ini soalan, kenapa perlembagaan penting bagi menjamin kedaulatan negara? Dan kalau kita lihat kesan, okay, sekiranya okay, tindakan mencabar perlembagaan tidak ditangani. Okay, baik. Okay, baik. Perasan tak? Okay. Untuk soalan yang ini, okay, apa berlaku kalau rakyat tak pertahankan perlembagaan? Dan kesan kepada negara sekiranya tindakan mencabar perlembagaan tak ditangani. Sebenarnya, apa berlaku kalau rakyat tak pertahankan perlembagaan? Kita tahu antaranya apa? Yang pertama sekali akan mewujudkan iaitu ketidakstabilan negara akan ataupun ketidakstabilan politik. Okey, politik, ekonomi dan juga dan sosial. Kemudian kita boleh juga buat iaitu okey keadaan negara yang huru-hara. Huru-hara kerana apa? Tidak aman. Okey. Baik, mungkin kamu akan kata, cikgu, saya tak faham sebenarnya. Kalau rakyat tak pertahankan perlembagaan, mencabar perlembagaan. Baik, sebenarnya cikgu nak tanya kamu, okey. Paling basic, apa itu perlembagaan? Perlembagaan tu apa? Cuba kita tahu cikgu, perlembagaan tu apa? Ya, yeah. Perlembagaan ni sebenarnya sama dengan undang-undang. Is a list of laws. Dia ada senarai peraturan-peraturan. So, perlembagaan tu senang cerita. Perlembagaan ialah undang-undang. Kalau katakan apa berlaku kalau rakyat tak pertahankan perlembagaan, maknanya apa yang berlaku kalau rakyat tak mengikut undang-undang? Itu je lah. Bila tak ikut undang-undang, ketidakstabilan politik, negara huru-hara, betul tak? Sebab orang tak hormati undang-undang. Kan? Kemudian kekacauan negara akan berlaku. Kemudian juga mungkin kita kata perpecahan kaum juga akan berlaku. Sebab semua orang tak hormati dan tak ikut undang-undang. Betul tak? Baik. Kalau keadaan macam ni, cikgu tanya ke kamu, nombor dua, soalan nombor dua yang bawah ni, kesan kepada negara sekiranya tindakan mencabar perlembagaan tidak ditangani. Baik, nak tanya kamu, soalan yang di atas ni dengan soalan di bawah ni sama tak? Sama tak? Yeah, betul lah Fik. Sebenarnya kedua-dua soalan ni sebenarnya sama. Cuma dia punya bentuk je beza. Bentuk je beza. Bila soalan sama, jawapan dia jangan cikgu. Jawapan dia pun sama. Kesan kepada negara sekiranya tindakan mencabar perlembagaan tak ditangani. Kalau kita takkan tangani perbuatan-perbuatan untuk mencabar perlembagaan, maka akan berlakulah yang sama. Ketidakstabilan politik, okey, keadaan negara huru-hara, kekacauan negara, samalah. Sama. Sebab itu, okey,
Jawapan yang sama. Ah, ya. Ya, betul. Bayangkan SPM nanti dia tanya soalan sama tapi bentuk lain. Ah, itulah. Jadi, ketidakstabilan politik ekonomi sebenarnya sama. Jawapan tetap sama. Tetapi soalan berbeza. Korang mesti akan fikir apa? Kesan kepada negara sekiranya tindakan mencabar perlembagaan okay, tak ditangani. Mencabar perlembagaan maknanya tindakan untuk mencabar undang-undang. Kenapa dia nak mencabar undang-undang? Sebab dia tak nak ikut undang-undang. Betul tak? Kalau ada satu peraturan, okay, tapi kamu tak nak ikut, dah tentu kamu cabar dia, betul tak? Aku tak naklah ikut peraturan ni. Contoh, okay. Kerajaan suruh kamu ambil booster. Tapi kamu tak nak. Kemudian kamu kata, booster ni tak bagus lah, kan? Saya nak cabar. Okay, arahan kerajaan, okay, memaksa kami semua ambil booster. So, apa yang akan berlaku? Akan berlaku penentangan terhadap booster, betul tak? Sumpulah macam ni. Bila orang mencabar perlembagaan, maknanya orang tak nak ikut undang. Bila tak nak ikut undang-undang, kalau kita biarkan, kesan dia apa? Kesan dia ni lah dia. Sama. Okay. Sebab itu, tugas kamu yang getir sekarang ni adalah untuk mendapatkan seberapa banyak, untuk menjawab seberapa banyak bentuk soalan. Supaya kamu sedar bahawa soalan macam mana sekalipun, kadangkala jawapan dia sama. Ya, betul, Aiman. Ya, jadi kita kena cari banyak bentuk soalan yang lain supaya kita tahu, sebenarnya cara nak jawab dia sama je. Jawapan tetap sama. Dan cabaran yang lebih penting pada korang ialah korang ni first batch. First batch ni korang tak ada boleh tengok passes. Sebab korang tak ada soalan passes. So korang kena rujuk pada mana? Pada trial. So trial je lah yang jadi panduan kamu. Nampak tak cabaran kamu? Cabaran sebagai first batch ni. Tinggi cabaran korang ni. Kan? Jadi, cikgu harap korang semua boleh faham. Ya. Korang boleh faham korang kena faham betapa korang punya batch ni begitu getir sekali. Ya, betul. Sebab itu cikgu tak boleh rujuk pada mana-mana. Cikgu kalau nak rujuk, okey, kita tengok soalan trial macam mana. Itulah dia soalan dia. Okey, jadi penting. Kan? Cikgu memahami dan jangan risau, cikgu juga okey, tahu. Okey, susah senang perit getirnya kamu semua okay, untuk menghadapi peperiksaan kali ini. Kena pula sejarah korang semua adalah first batch. Lagi, bukan korang semua yang apa yang takut dengan cikgu-cikgu sekalipun risau. Okay. Cikgu sebenarnya kadang-kadang susah nak tidur malam memikirkan korang ni. Hai, macam manalah dia orang ni. Kan? Risau. Dia memang betul-betul risau. Dia bukan risau. Itu bukan. Bukan macam tu. Dia bukan macam tu. Dia memang betul-betul risau. Okay? Baik. So, perlembagaan kita lihat iaitu perlembagaan ialah undang-undang tertinggi. Okay? Ingat undang-undang tertinggi. So, soalan tak ada tanya tentang asas pembentukan perlembagaan. So, kalau kita lihat seperti ini Charter of Justice. Ini semua Charter of Justice. Ini adalah kita kata sebagai latar belakang. Latar belakang tidak di tidak diberi tumpuan dalam soalan trial. Begitu juga tentang sejarah penggubalan perlembagaan pun dia tidak keluar dalam trial baru-baru ini. Tetapi ciri ini penting. Ciri utama ni, okey, kalau kita lihat ada beberapa negeri yang bertanya tentang soalan ini. So ingat okey, ciri utama ada dua, iaitu ciri tradisional dan juga ciri moden. Dan ciri tradisional kita ada berapa? Ciri tradisional kita ada empat. Ada empat. Pertama, kita adalah pemerintahan beraja. Okey, pemerintahan beraja itu ciri tradisional. Yang kedua, agama Islam. Okey. Yang ketiga, bahasa Melayu. Itu ciri tradisional. Dan yang keempat,
kedudukan orang Melayu dan Bumi Putra. So itu ciri tradisional. Baik, sebelum tu cikgu nak tanya korang. Korang faham tak apa maksud ciri utama perlembagaan persekutuan ni? Yang ciri tradisional, ciri moden. Korang faham ke tak faham? Korang faham tak apa benda ni? Faham ke tak faham apa benda cerita ni? Faham eh? Cikgu terangkan lagi. Baiklah. Okey, cikgu terangkanlah eh. Baik. Sebenarnya, perlembagaan ni adalah satu set dokumen. Okey. Tak payahlah, dokumen takkan selai je kan? Okey, baik. Dia begini. Satu set dokumen. Let's say lah dokumen ini bertulis apa tahu? Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Dia tulis eh, contoh eh, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Baik, so bila buka dalam tu, okay, ada pelbagailah perkara-perkara, undang-undang. Pertama, perkara pertama, negara ini okay, diketuai oleh Yang di-Pertuan Agong. Perkara kedua, Agong dibantu oleh Perdana Menteri. Perkara ketiga, dia ada banyak perkara eh. Kalau tak salah cikgu, sampailah perkara ke 152. Perkara 152 kalau tak salah cikgu lah eh. So ada banyak perkara. So ini semua adalah undang-undang. Okay, undang-undang. Baik. Yang dikatakan ciri utama tu, bila dikatakan aku tahu bahawa, oh, dalam ini, okay, dalam perlembagaan ini ada mention tentang pemerintahan beraja. Okay. Kemudian ada mention tentang agama Islam. Kemudian kat sini ada mention tentang kepentingan bahasa Melayu. Okay, sebagai bahasa kebangsaan. Dan okey, seterusnya ada tentang kedudukan orang Melayu. So, kita tengok kan, oh, kalau ada empat-empat ni bermakna ada unsur-unsur tradisional. Ada unsur tradisional. Itu dipanggil ciri tradisional. Oh, dalam perlembagaan ni, dalam undang-undang ni ada unsur-unsur tradisional lah. Iaitu macam mana kau tahu ada unsur tradisional? Kau tengok eh. Okey, pemerintahan beraja tu tradisional. Agama Islam tu memang tradisional. Memang kata aku daripada zaman dulu. Kemudian bahasa Melayu daripada zaman dulu tradisional. Kemudian juga kedudukan orang Melayu dan Bumiputera itu tradisional. Oh, itu ciri tradisional dalam lembaga ini. Ya, betul. Kemudian yang ciri moden, ada ciri moden kalau kita lihat ada tiga. Yang ini, iaitu yang dimasukkan cerita tentang apa? Kerajaan persekutuan, sistem demokrasi berparlimen dan kewarganegaraan. Maksudnya dalam perlembagaan ini bila kita tengok okey tentang agung lah, tentang ciri tradisional tadi, rupa-rupanya oh, konsep negara ini adalah konsep persekutuan. Semua negeri-negeri akan digabungkan di bawah sistem persekutuan. Ush. Sistem persekutuan ni bukan datang daripada Melaka ataupun datang daripada Kesatuan Melayu Melaka, tak. Okey, persekutuan tu datang daripada mana? Daripada zaman moden. Okey, daripada barat. So itu ciri moden persekutuan. Tengok sebelah pula. Oh, okey, pemilihan pemimpin mesti melalui demokrasi berparlimen. Ada pilihan raya. Ish. Zaman dulu mana ada pilihan raya? Oh, ini okey, sistem demokrasi berparlimen ini ciri moden diambil daripada barat. Dan yang ketiga, oh, tentang kewarganegaraan. Oh, kewarganegaraan ni adalah ciri apa? Itu ciri moden. Iaitu nak jadi rakyat kena ada apa? Oh, ada rakyat yang perlu mendapatkan okey, permohonan, ada secara apa? Secara kerakyatan, secara automatik atau kuat kuasa undang-undang. Oh, itu ciri moden. Okey, ingat eh, sebab zaman Kesultanan Melaka dia tak ada warga negara. Semua orang boleh dikira sebagai rakyat Melaka. So dalam perlembagaan, oh, rupanya dalam perlembagaan ini adanya unsur-unsur tradisional, adanya unsur-unsur moden. Boleh faham? Boleh faham? Itulah dia maksud dia. Bab 2 ni cerita pasal satu dokumen dipanggil perlembagaan persekutuan. Itu dia sebenarnya bab 2 ni. Satu dokumen tentang perlembagaan persekutuan. Boleh faham?
Ashikin boleh? Yasmin boleh? Okay. Boleh. Alright. So itulah dia. Ciri tradisional dan ciri modern. So ingat ciri tradisional ada empat. Okay. Dan ciri modern iaitu persekutuan, demokrasi berparlimen dan juga kewarganegaraan. Baik. Kemudian, okay, pindaan. Okay, kita tahu bahawa perlembagaan persekutuan juga ada berlaku dua kali pindaan, iaitu dua kali perubahan pada 1963 dan juga 1965 tanpa merujuk kepada nota. Kamu tahu kan 1963 apa yang berlaku? Apa yang berlaku pada tahun 1963? Iaitu kita tahu ianya adalah pembentukan Malaysia. So bila pembentukan Malaysia, maknanya ada undang-undang baru. Maknanya ada undang-undang tambahan untuk negeri-negeri baru. Untuk siapa? Untuk Sarawak, okay, Sabah dan apa satu lagi? Pembentukan Malaysia, so ada undang-undang tambahan untuk Sarawak, Sabah dan apa? Singapura, yes. Singapura. Sebab itu, perlembagaan ini perlu dipinda atau diubah suai. Perlu dipinda sebab pembentukan Malaysia. Kemudian, pada tahun 1965, pinda lagi sekali pada tahun 1965. Kenapa? Apa yang berlaku pada 1965? Iaitu, apa yang berlaku pada tahun 1965? Iaitu, anyone? Siapa tahu? 1965 apa yang berlaku? Iaitu, pemisahan Singapura. Bila pemisahan Singapura, maknanya Singapura keluar daripada Malaysia, maknanya ada beberapa undang-undang yang dimansuhkan. Nampak tak? Ya, dimansuhkan. Nampak tak? Ini sebenarnya 1963 pembentukan Malaysia, undang-undang tambahan untuk buat Sarawak, Sabah dan juga Singapura. Okey, 1965 Singapura keluar daripada Malaysia. So adalah undang-undang yang kena mansuhkan, kena batalkan sebab Singapura dah tak ada dalam Malaysia. Itu je. Cerita semua pasal apa? Pasal benda yang berlaku dalam perlembagaan, dalam dokumen perlembagaan persekutuan. That's all, Pak Dur. Okay. So, inilah dia pindaan perlembagaan. Mahkamah Atasan lah, kan? Mahkamah Tinggi Borneo lah, kan? So, sebenarnya, yang betul-betul dia tambah ialah yang ini. Iaitu ada mahkamah tinggi, kan? Mahkamah tinggi tapi Borneo. Maknanya untuk apa? Sabah dan Sarawak. Kemudian, jawatan yang dipertua negeri. Untuk mana? Sabah dan Sarawak juga. Sebab Sabah Sarawak tak ada sultan. Itu dia. Okey, pembentukan Mahkamah Tinggi Borneo dan jawatan yang dipertua negeri. Okey. Itu untuk Sabah dan Sarawak. Kemudian 1965. Kenapa? Kerana okey, supaya membolehkan Singapura keluar daripada Malaysia. So semua perkara berkaitan Singapura telah pun dimansuhkan, maknanya dibatalkan. Itu je lah. Itu je. Dah habis. Jadi, kan? Jadi bab 2 ni, kalau katakan keluar soalan daripada bab 1 dan bab 2, soalan struktur dan esei, sila jawab sepenuhnya. Jangan korang tinggalkan. Sebab apa? Rugi. Rugi. Boleh faham tak? Boleh faham ke tak boleh faham ni? Bab 1, bab 2 ni memang okay, topik yang sebenarnya kamu boleh patut skor kat situ. Baik. Boleh eh? Okay, baik. Bagus. Cikgu, okay, berbangga dengan keyakinan kamu tu.
Baik. Malam ni korang free tak? Tanya ya, malam ni korang free tak? Okey. Baik, boleh boleh. Okey, baik, bagus. Baik. Sebenarnya bukanlah nak buat apa-apa pun. Okey, sebenarnya okey, pada malam ini, okey, cikgu telah siapkan satu set kertas satu percubaan SPM daripada SBP. So cikgu nak kamu jawab kertas satu SBP pula. Hari tu negeri, ni SBP. Okey, untuk korang buat. Boleh ke tak boleh? Kertas satu. Okey. Baik, ingat dia punya law pun sama. Law dia ialah 30/40. Kalau korang dapat kurang daripada 30, okey, ya, yeah, 30 ke atas, kurang daripada 30, sila teruskan buat lagi sekali. Jangan tunggu-tunggu arahan. Takkanlah cikgu nak maklumkan dekat. Korang tahu tak, ada yang dapat 17, ada yang dapat 14, ada yang dapat 22. Takkan cikgu nak letak 22 dalam grup WhatsApp? Agak-agak. Ha? Kan? Kan tak pasal-pasal korang kena bambu. Jadi, cikgu pilih tau. Mana yang dapat 22? Cikgu delete dulu. Delete dulu, lepas tu cikgu suruh korang buat lagi. Buat lagi. Okay. Especially apa pelajar seperti Aiman, Made, okay, banyak lagi. Cikgu dah tolong cover dah untuk korang. So, jadi korang kena kalau dapat kurang daripada 30, sila buat lagi sekali. Sampai korang dapat 30 ke atas. Tak adalah mak bapak korang risau. Tengok markah korang 14, 15, kamak korang, bebel korang, tak pasal-pasal phone kena ambil apa bagai. Betul. So kita jaga kita, eh. Kita jaga kita. Okay. So please, okay, buat yang terbaik, okay, untuk kertas trial seterusnya yang cikgu akan sediakan dalam bentuk Google Form. So cikgu beri pada kamu, korang buat betul-betul, dapatkan 30 ke atas. Okay. Kalau tak dapat, buat lagi sekali. Kalau tak dapat juga cikgu, buat lagi sekali. Buat sampai dapat. Sebab nanti kalau sampai ada tiga nama kamu kat situ nanti, okay, cikgu akan buang dua yang terendah tu. Cikgu akan ambil yang tertinggi. Okay. Jadi please, jangan lepaskan peluang. Ya, yeah, buat je. Buat je. So itu satu cara. Nanti okay, selesai untuk kertas satu, insyaAllah cikgu akan berikan juga kertas dua nanti, ya. Tapi kertas dua cikgu akan pecahkan kepada struktur dan esei. So mungkin struktur-struktur sahaja, esei-esei sahaja. So cikgu tak buat combine dua-dua sebab nanti korang tak larat nak buat. Kan? Sebab korang banyak lagi kan nak buat benda lain kan. So cikgu pecahkan kepada struktur dan juga esei. Dan cikgu akan berikan link dalam bentuk Google Form untuk kamu buat. Dan kita akan semak. Boleh Hafizah? Dah yakin Hafizah A plus tu? Boleh, eh? Boleh Aidan? Aidan? Please. Okay. Nazira Ashafia. Okay. Please. Okay. Work hard. Okay. Begitu juga. Pukul berapa deadline? Okay. Deadline korang nak pukul apa? Korang nak hari ni ke nak deadline besok? Deadline besok, eh? Okay. Deadline besok pukul 12.30 malam. Deadline esok pukul 12.30 malam. Okay, pukul 12.30 malam esok. Esok itu deadline dia. Jadi cikgu harap kamu semua usahakan betul-betul. Okay, sebab nanti cikgu akan beri lagi, beri lagi. Okay, bukan malam ni, bukan malam ni. Cikgu beri malam ni, link tu. Malah link tu cikgu akan bagi sekejap lagi. Tapi, okay, tarikh tutup dia, deadline dia pada 12.30 malam esok. Supaya ada peluang lah untuk korang buat, eh. Okay. So itu sajalah cikgu rasa pada petang ini untuk kita bincangkan soalan-soalan analisis itu. Di samping, teruskan buat latihan. Kalau kamu memerlukan latihan, sila maklumkan pada cikgu. Cikgu ada banyak set latihan. Cikgu tak tahu nak bagi korang yang mana satu. Okay. Jadi korang bagi tahu je lah mana-mana nak, korang minta aja. InsyaAllah cikgu bagi. Okay, so kita jumpa lagi pada hari Jumaat ini. Okay, jangan lupa buat kertas satu, eh. Okay guys, assalamualaikum dan bye-bye semua. Thank you, Diego. Okay, sama-sama. Okay, sama-sama. Okay, man. Connect. Sama-sama, Yasmin.